ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menyempurnakan pengundian anugerah beasiswa Sultan Sekolah Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah bagi sesi pengajian 2018-2019 kepada tiga orang pelajar cemerlang. Majlis berlangsung petang tadi di Istana Nurul Iman. Seorang penuntut menerima anugerah beasiswa Sultan Sekolah Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah manakala dua orang lagi menerima anugerah beasiswa bagi meninggikan tahap pengajian. Ketiga-tiga pelajar berkenaan akan meneruskan pengajian di universiti-universiti yang terkemuka di United Kingdom dan Mesir. Berangkat sama ke majlis ini, paduka-paduka ananda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Pengerusi Jemaah Tadbir Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah dan Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Majlis bermula dengan bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia kemudian berkenan menyempurnakan pengundian anugerah beasiswa Sultan Scholar kepada para penerima. Penerima pertama Awang Abdul Qayyum bin Haji Isa lepasan penuntut Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hassan Al-Bulkiah akan meneruskan pengajian dalam jurusan Bahasa Arab di Universiti Al-Azhar Mesir. Penerima kedua Dayang Hajah Hafizah binti Datuk Paduka Haji Muhammad Nur telah menerima anugerah beasiswa meninggikan tahap pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang Architecture Royal Institute of British Architects RIBA di Architectural Association School of Architecture United Kingdom. Penerima ketiga Awang Muhammad Nasruddin bin Haji Sulaiman menerima anugerah beasiswa meninggikan tahap pengajian ke peringkat Doktor Falsafah PhD dalam bidang Chemistry Research di Imperial College London United Kingdom. Bagi memberkati majlis, tuan selamat dibacakan oleh Mufti Kerajaan. Kami juga bermohon supaya mereka ini akan beroleh kekayaan dan sentiasa menjadi warga masyarakat yang berakhlak mulia, istiqamah dalam agama, belia yang boleh diharap, serta diserahkan tugas-tugas memelihara agama, menyokong dan mendukung kepimpinan raja bagi menyumbang kepada kebaikan dan bersama-sama menghindari kemungkaran. Rabbana atina min ladunka rahmata wa hayyina min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqbalallahu minna. Ke bawah Duli Maha Mulia kemudian berkenan menerima junjung ziarah dan beramah mesra dengan para penerima beasiswa dan ibu bapa mereka. Ke bawah Duli Maha Mulia telah memperkenankan penganugerahan beasiswa Sultan Scholar bermula pada tahun 2006. Sehingga tahun 2017, ramai 46 orang pelajar telah menerima anugerah tersebut. Bermula pada tahun 2013, Yayasan telah memperluaskan skim beasiswa Sultan Scholar untuk skim meninggikan tahap pengajian sehingga ke peringkat Doktor Falsafah. Sehingga tahun 2017, ramai 4 orang menerima beasiswa bagi melanjutkan pengajian ke peringkat Doktor Falsafah dan 3 orang lagi menerima beasiswa bagi meninggikan tahap pengajian ke peringkat Sarjana. Juga hadir di majlis ini, Ahli-Ahli Jemaah Tadbir Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah, Pengerusi dan Ahli-Ahli Lembaga Pengarah
Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah setiausaha-setiausaha tetap di Kementerian Pendidikan dan Kementerian Hal Ehwal Agama. Ke bawah Duli Mahamulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha binti Almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam semalam berkenan berangkat ke Majlis Berbedak Anak Nda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himmah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Hajah Zariah Yang Amat Mulia Pengiran Muda Dr. Abdul Fattah dan Pengantin Perempuan Dayangku Elina Zuraidah binti Pengiran Kamaluddin. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri di Balai Penghadapan Bukit Kayangan dijunjung oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himmah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Hajah Zariah. Istiadat berbedak didahului dengan dikir marhaban. Ke bawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri kemudian dijunjung untuk menculiki bedak khas yang mengandungi 7 warna dan merenjis air mawar. Berangkat sama Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara, Seri Maharaja Permaisuara Pengiran Muda Haji Sufri Bolkiah dan Yang Amat Mulia Pengiran Bini Hajah Faizah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Saadatul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah. Juga berangkat Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Allahumma sallihu wa sallimna wa la tuslimna wa amnahhu wa amnahna wa la tamtahinna. Allahumma jalhu wa iyana fi dhamanika wa amanika. Rabbana atina fi dunya hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Ke bawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri kemudian berkenan menerima junjung ziarah daripada Yang Amat Mulia Pengiran Muda Dr. Abdul Fattah. Majlis diteruskan dengan istiadat berbedak bagi pengantin perempuan. Ke bawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri dijunjung untuk menculiki bedak khas.
Majlis Persandingan Yang Amat Mulia Pengiran Muda Dr. Abdul Fatah dan Dayangku Elina Zuraidah akan berlangsung Ahad ini. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim. Waj'alhuma min ibadika salihin wa qudwatan hasanatan lil biladi wal ummah bimanika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallah wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri juga berkenan menerima junjung ziarah daripada pengantin perempuan. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri yang juga Timbalan Inspektor Jeneral Polis Pasukan Polis Diraja Brunei dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman berkenan berangkat ke Majlis Santap Malam Gala sempena persidangan Ketua-Ketua Polis ASEAN, ASEAN Napol ke-38. Majlis tersebut yang disembahkan oleh Pasukan Polis Diraja Brunei berlangsung semalam di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al-Islam, Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei dan Datin, dan Datuk Seri Pahlawan Awang Haji Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Timbalan Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei dan Datin. Beberapa isu strategik dalam pelbagai inisiatif kerjasama, program dan aktiviti ke arah meningkatkan usaha-usaha kerjasama serantau menangani jenayah-jenayah berbilang negara antara perkara yang dibincangkan semasa persidangan ASEANAPOL ke-38. Ini termasuk kerjasama melalui rakan kongsi dengan rakan dialog serta negara-negara pemerhati. Duli Yang Teramat Mulia berkenan menerima pesambah daripada Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei. Yang Teramat Mulia juga berkenan menerima pesambah dari Persatuan Perkumpulan Kebajikan Isteri dan Keluarga Polis Pekerti yang disembahkan oleh Datin Dayang Hajah Kamariah binti Haji Abdul Hamid, isteri Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei. Persidangan ASEANAPOL ke-38 menghimpunkan 27 orang ketua polis ASEAN dan ketua delegasi rakan dialog dan pemerhati ASEANAPOL. Ia dilihat sebagai komitmen berterusan ASEANAPOL dalam mendukung pelaksanaan visi komuniti ASEAN 2025 dalam mengekalkan serta mempromosi keamanan dan kestabilan di rantau ini dan pada masa yang sama menyokong rangka tindakan komuniti keselamatan politik ASEAN. Persidangan selama dua hari itu memutuskan mengenai perlunya mengadakan satu latihan bersama yang akan dianjurkan oleh negara-negara anggota ASEANAPOL bagi menguji dan menggerakkan operasi protokol komunikasi dan koordinasi ASEANAPOL bagi pengurusan krisis. Satu kenyataan bersama ditandatangani di akhir persidangan ASEANAPOL ke-38 yang merangkumi cadangan-cadangan baharu
dari resolusi-resolusi yang diluluskan meliputi 14 perkara kepentingan bersama. Sidang yang berakhir kemarin juga menekankan kepentingan undang-undang jenayah cyber dan untuk meminda jika diperlukan demi untuk membina kerangka perundangan bagi memerangi jenayah cyber dengan lebih berkesan di dalam dan luar negara. Sebagai penguatkuasa undang-undang tertua di rantau Asia Tenggara, ASEANAPOL terus meningkatkan profesionalisme polis, menjalin kerjasama kukuh dan menggalakkan setia kawan yang jitu bukan hanya dalam kalangan pegawai-pegawai polis dalam negara-negara anggota ASEAN malah juga rakan-rakan antarabangsanya demi memastikan keselamatan rantau Asia Tenggara. ASEANAPOL ditubuhkan dengan matlamat mengukuhkan profesionalisme polis, kerjasama serantau dalam kepolisan dan menjalin persahabatan yang berkekalan dalam kalangan pegawai polis negara-negara anggota. Tahun depan, Vietnam akan menjadi tuan rumah pada persidangan ke-39. Sambutan awal tahun hijrah 1440 akan diraikan pada petang Isnin ini di keempat-empat daerah. Laporan mengenai latihan penuh sambutan peringkat negara menyusul selepas ini. Teruskan bersama kami. Negara Brunei Darussalam akan meraihkan sambutan awal tahun hijrah 1440 pada petang Isnin ini. Majlis sambutan awal tahun hijrah akan diadakan di semua masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara dengan penumpuan di Jami' Asri Hasanah Bolkiah, Kampung Kiarong. Bagi memastikan acara sambutan berjalan dengan lancar, pagi tadi diadakan latihan penuh. Hadir yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Peduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Peduka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Agama, selaku pengerusi jawatan kuasa tertinggi sambutan Hari-Hari Kebesaran Islam tahun 1440 Hijrah. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Peduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Agama. Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama serta ahli-ahli jawatan kuasa tertinggi yang lain. Dengan tema Ilmu dan Amal Nadi Wawasan Negara, sambutan akan diisi dengan bacaan doa akhir tahun 1439 Hijrah dan doa awal tahun 1440 Hijrah. Sehubungan itu, orang ramai dialulukan hadir bagi sama-sama menyemarakkan acara sambutan tersebut. Tema ini dipilih adalah bertitik tolak dari memperkasa dan mendukung wawasan negara 2035 di mana salah satu matlamat ialah melahirkan rakyat yang berpengetahuan dan berpendidikan. Oleh itu, semua pihak dan tenaga perlu disejajarkan untuk menjayakan wawasan negara sekalipun berhadapan dengan gelombang perkembangan teknologi yang semakin canggih. Membuat kebaikan bagi mencapai kehidupan yang terbaik, janganlah sampai mengabaikan yang utama, iaitu bekalan di akhirat. Peringatan tersebut merupakan intipati ceramah semasa acara khas sempena Hari Belia Kebangsaan. Acara berlangsung semalam di Masjid Rashidah Sa'adatul Bulkiah, Kampung Sungai Akar. Acara dimulakan dengan bacaan surah Ar-Rahman disampaikan oleh Fatih Seferajik Al-Hafiz, Qari dan Hafiz Antarabangsa dari Amerika Syarikat. Beliau mula menghafaz Al-Quran sepenuh masa sejak berumur 9 tahun dan tamat bacaan 30 juzuk pada usia 13 tahun di Islamic Society for Baltimore, Maryland. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, selaku penaung Masjid Rashidah Sa'adatul Bulkiah, dan yang berhormat Major Jeneral Besara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan.
Majlis diikuti dengan sembahyang fardu maghrib berjemaah. Atur cara majlis termasuk jamuan yang dihoskan oleh Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan bagi lebih 40 orang belia masjid daerah Brunei dan Muara. Ceramah bertajuk Akhirat First disampaikan oleh Awang Muhammad Fatin Abdul Rahman bin Kifli, Da'i Bertauliah Majlis Ugama Islam Brunei MUIB. Selain menjalin hubungan silaturahim dalam kalangan belia, acara juga bermatlamat untuk memakmurkan masjid dan pelbagai aktiviti keagamaan. Para penerima anugerah biasiswa Sultan Sekolah Yayasan Sultan Haji Hasanal Bolkiah merupakan para penuntut yang cemerlang dalam bidang akademik dan kegiatan luar sekolah yang telah dikenal pasti oleh pihak Yayasan, Kementerian Pendidikan dan Kementerian Hal Ehwal Agama. Melalui biasiswa berprestij tersebut, para penerima dapat melanjutkan pengajian mereka ke peringkat sarjana muda sehingga ke peringkat yang lebih tinggi dalam pelbagai bidang di institusi-institusi pengajian tinggi yang berprestij di luar negara yang dibenarkan oleh yayasan serta diiktiraf oleh Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Majlis menandatangani perjanjian dan doa selamat bagi penerima anugerah biasiswa Sultan Scholar Yayasan sesi pengajian tahun 2018-2019 berlangsung petang tadi di Kompleks Bangunan Yayasan di Bandar Seri Begawan. Majlis penandatanganan disaksikan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major Jeneral Besara Datu Perduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua selaku Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan. Awang Abdul Qayyum bin Haji Isa, lepasan penuntut Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanal Bolkiah, akan meneruskan pengajian dalam jurusan Bahasa Arab di Universiti Al-Azhar Mesir. Dayang Haji Hafizah binti Datu Perduka Haji Muhammad Nur akan meneruskan pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang Architecture Royal Institute of British Architects di Architectural Association School of Architecture, United Kingdom. Sebelum ini, penerima dianugerahkan beasiswa Sultan Scholars Yayasan pada tahun 2013 dan memperolehi kepujian kelas kedua dalam arkitektur di University Cambridge, United Kingdom. Sementara Awang Muhammad Nasruddin bin Haji Sulaiman yang sebelum ini menerima anugerah beasiswa Sultan Scholar pada tahun 2014 dengan memperolehi kepujian kelas pertama dalam chemistry di University Oxford, United Kingdom, akan meneruskan pengajian ke peringkat Doktor Falsafah dalam bidang Chemistry Research di Imperial College London, United Kingdom. Menandatangani bagi pihak Yayasan, Datu Perduka Awang Edi bin Datu Perduka Haji Sani, Pengarah Urusan Yayasan, dan Dayang Hajah Dona Liza binti Abdullah Puasa, Penolong Pengarah Urusan Yayasan. Pada majlis ini, dua orang penerima beasiswa Sultan Scholar menerima insentif daripada pihak Yayasan. Penerimanya Awang Muhammad Nasruddin bin Haji Sulaiman dan Dayang Rashikah Azimah binti Muhammad Nuraizis yang telah mendapat keputusan cemerlang dalam pengajian dengan mendapat kepujian kelas pertama. Skim beasiswa Sultan Scholar adalah untuk melahirkan pemimpin yang cemerlang menyumbang kepada pembangunan sosial dan ekonomi negara serta menjadi generasi penerus yang akan membarisi tampuk kepimpinan bagi kepentingan agama, raja dan negara. Menerusi penerimaan anugerah beasiswa tersebut menjadikan para penerima berperanan dalam merealisasikan wawasan negara 2035 ke arah rakyat berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya bagi mencapai tahap kehidupan yang berkualiti tinggi. Para penerima menjunjung kasih atas anugerah yang mereka terima ke hadapan Majlis Kebawah Duli Mahamulia Perduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam serta bertekad akan menyumbang bakti kepada kerajaan dan negara sesuai dengan kemahiran dan kelulusan yang diperolehi. Menjadikan bahasa Arab jadi satu bahasa yang bermutu tinggi di negara kita. I hope to contribute to Brunei in terms of playing a big role in the built environment of Brunei, because I believe the built environment is pivotal to our quality of life, especially wawasan 2035 ada menyatakan pasal quality of life. Dengan mengambil kursus dalam peringkat PhD ini, bukan saja dapat bagi saya untuk
mendalami lagi pengetahuan kemahiran saya dalam bidang chemistry, malah insyaAllah boleh menyumbang ke arah kemajuan dan kestabilan ekonomi negara. Seramai 13 orang terdiri daripada 5 orang pegawai haji pentadbiran dan 8 orang pegawai haji perubatan negara Brunei Darussalam selamat tiba ke tanah air kira-kira jam 5.30 petang tadi dengan pesawat BI-098. Rombongan diketuai oleh Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad, Ketua Maktab Urusan Haji Pentadbiran, dan Dr. Awang Haji Mahmud Syauqi bin Datu Peduka Sri Setia Dr. Haji Mahmud Saidun, Ketua Maktab Urusan Haji Perubatan. Mengalu-alukan mereka ialah Pengiran Datuk Seri Peduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Agama. Setiausaha tetap dan timbalan-timbalan setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Agama serta pegawai-pegawai kanan Kementerian Hal Ehwal Agama dan Kementerian Kesihatan. Doa selamat dibacakan oleh Pengiran Haji Ridwan bin Pengiran Haji Badaruddin, Penolong Pegawai Agama Pusat Dakwah Islamiah. ASEAN Citation Index ACI merupakan sebuah pangkalan data pusat serantau bagi mencatat indeks semua rekod dan citation atau petikan bibliografi bagi semua hasil penyelidikan ASEAN yang berkualiti. Bermula dengan hanya 41 buah jurnal Thailand yang dicatat indeksnya pada tahun 2014, kini terdapat 407 buah jurnal dari 9 buah negara ahli, termasuk sebuah dari negara Brunei Darussalam, iaitu Brunei International Medical Journal. Perkara tersebut ditegahkan oleh Timbalan Setiausaha Tetap Pendidikan Tinggi Kementerian Pendidikan semasa bengkel penyunting bagi ASEAN Citation Index and Scope di Brunei Darussalam pagi tadi. Menurut Dr. Chin, Kementerian Pendidikan melihat bengkel tersebut sebagai salah satu inisiatif yang baik bagi institusi-institusi pendidikan tinggi untuk memperbaiki kualiti dan reputasi. Dr. Chin Wei Keh juga menyeru semua peserta untuk menetapkan sasaran jumlah jurnal negara yang akan dicatat indeks bagi tempoh 5 tahun akan datang. Tambahnya, bengkel akan membantu mengembangkan kualiti jurnal yang diterbitkan dalam ASEAN mengikut piawaian antarabangsa serta akan menilai jurnal para peserta negara untuk memadankan piawaian yang diperlukan bagi ACI dan SCOPES. Bengkel dikendalikan oleh jawatan kuasa ACI yang beribu pejabat di Thailand dan dihadiri oleh 40 peserta dari Universiti Teknologi Brunei UTB, Universiti Brunei Darussalam UBD dan Pusat Penyelidikan Sains, Teknologi dan Pembangunan Kementerian Pertahanan. Semasa bengkel, para peserta dapat mempelajari amalan-amalan terbaik dan pengajaran daripada contoh-contoh jurnal termasuk dalam ACI dan Scopus. Pertandingan Penjelajah Data Sains 2018 dihasratkan untuk memberi inspirasi dan pemangkin kepada belia ASEAN untuk memanfaatkan kuasa data dan memperolehi maklumat bermakna dari data tersebut melalui penggunaan pelbagai teknologi dengan mengutarakan idea atau cadangan kepada badan-badan ASEAN yang berkaitan. Naib Chancellor Universiti Teknologi Brunei UTB berucap demikian di peringkat akhir kebangsaan pertandingan tersebut pagi tadi. Profesor Dr. Dayang Hajah Zohrah binti Haji Sulaiman berkata, data dihasilkan dari pelbagai sumber melangkaui pengkalan data korporat tradisional untuk meliputi antara lain email dan hasil peranti mudah alih. Dr. Dayang Hajah Zohrah berkata menyedari pentingnya data analisis UTB melalui Sekolah Komputer dan Informasi menerima permohonan untuk mengikuti ijazah sarjana muda dalam jurusan Sains Kepujian dalam Komputer dengan data analisis sejak ia diperkenalkan tahun lalu dalam usaha menyediakan kemahiran tenaga manusia ICT dan pengajian dalam data analisis. 7 buah pasukan dari 3 buah institusi pendidikan tinggi bersaing dalam pertandingan ini yang dianjurkan bersama Yayasan ASEAN dan Sistem Produk Aplikasi SAP. Johan pertandingan diraih oleh pasukan Brugens 35 dari UTB di tempat kedua ialah pasukan Innovate juga dari UTB dan pasukan Politeknik Brunei di tempat ketiga. Pemenang pertandingan akan diwakili negara di peringkat akhir serantau yang akan diadakan di Singapura pada bulan depan. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Awang Gary bin Ibrahim, pemangku pengarah Jabatan ASEAN di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan,
Dr. Muhammad Saiful bin Haji Omar, Timbalan Dekan Sekolah Komputer dan Informasi UTB, dan Eugene Ho, Ketua Hal Ehwal Korporat Asia Tenggara, SAP. Dengan matlamat untuk membentuk generasi berwawasan yang petah berhujah lagi berilmu pengetahuan, tuturan pelajar dalam pertandingan Forum Bahasa Melayu kali ketiga telah diadakan. Peringkat akhir pertandingan diadakan pagi tadi di Dewan Raya Radio Television Brunei di Ibu Negara. Menurut Awang Muhammad Jais bin Haji Abdul Rahman, pemangku pengarah pendidikan kurikulum selaku pengerusi bersama, 9 buah sekolah menengah, maktab, pusat tingkatan 6 dan Institut Pendidikan Teknik Brunei menyertai pertandingan peringkat saringan yang telah diadakan selama 3 hari bulan yang lalu. Johan pertandingan disandang oleh Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar, manakala Sekolah Menengah Pengiran Anak Puteri Haja Masna di tempat kedua dan Sekolah Menengah Saidina Husin di tempat ketiga. Sementara itu, Muhammad Safwan bin Azmi terpilih menjadi pengerusi terbaik dan Nur Syafiqah Izati binti Abdullah Aidi terpilih sebagai ahli panel terbaik. Agama Islam dan undang-undang negara kita telah mengharap, mengeji dan memandang perbuatan ini merupakan sesuatu perbuatan jahat ke dalam negara seperti dadah, senjata api dan yang sewaktu dengannya. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Dayang Nadia Lee Siohun binti Abdullah, Timbalan Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Pertandingan dikelolakan bersama oleh Biro Mencegah Rasuah dan Unit Ahli Jabatan Pendidikan Kurikulum dengan kerjasama Radio Television Brunei. Semua pengusaha inap desa perlu mengetahui Tourist Accommodation Standard Homestay Piawaian Brunei Darussalam PBD 31-2016 sebagai panduan dalam mengendalikan inap desa masing-masing. Pada masa ini, standard ini sudah pun digunapakai dalam proses pendaftaran premis pelancongan di Jabatan Kemajuan Pelancongan bagi semua pemilik premis penginapan, yang mana ianya selaras dengan peraturan yang terkandung dalam Perintah Pelancongan 2016 bagi pengusaha-pengusaha inap desa di negara Brunei Darussalam. Selain itu, standard tersebut dikeluarkan bertujuan untuk memastikan kemudahan-kemudahan yang ditawarkan oleh pengusaha-pengusaha inap desa seperti tempat tidur, tandas, permakanan dan aktiviti adalah berkualiti dan mengikut standard yang ditetapkan. Perkara tersebut antara yang dijelaskan pada jeraiwara Kementerian Sumber Semula Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Kemajuan Pelancongan khusus bagi pengusaha-pengusaha inap desa di daerah Belait. Taklimat jeraiwara disampaikan oleh pegawai-pegawai daripada Jabatan Kemajuan Pelancongan dan Pusat Standard Kebangsaan Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian. Sesi jeraiwara dihadiri penghulu-penghulu mukim, ketua-ketua kampung serta wakil daripada majlis-majlis perundingan kampung daerah Belait. Semasa sesi jeraiwara, Jabatan Kemajuan Pelancongan juga menyarankan kepada mana-mana premis penginapan yang belum lagi berdaftar termasuk inap desa supaya akan dapat membuat permohonan pendaftaran di Jabatan Kemajuan Pelancongan Bangunan Kementerian Sumber Semula Utama dan Pelancongan pada hari dan waktu bekerja. Majlis Sambutan Hari Kedamaian Sedunia tahun 2018 Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam merupakan salah satu kegiatan tahunan persatuan dengan tujuan merangsang perkembangan dan pembangunan ahli-ahli persatuan melalui kongsi sama, bengkel dan aktiviti yang bermanfaat yang diperolehi dari pengalaman di dalam dan luar negara. Acara kemuncaknya doa kesyukuran yang dibacakan oleh Dayang Hajah Fatimah binti Haji Abdul Ghani, Pesuruhjaya Kerohanian dan seterusnya solat fardu asar berjemaah. Juga diadakan bengkel kepanduan sebagai platform merealisasikan tugas dan tanggungjawab pemimpin kepada unit dan pasukan PEK masing-masing sesuai dengan visi dan misi Persatuan Pandu Puteri, di samping memberi suntikan semangat untuk terus bergiat aktif dengan lebih padu dan mantap untuk memperjuangkan hak kanak-kanak, perempuan dan wanita dalam pendidikan tidak formal. Bengkel anjuran bersama unit beruniform dan perkhidmatan masyarakat Jabatan Pendidikan Kurikulum. Antara pengisian bengkel adalah meneliti dan membentangkan skim pelajaran pemimpin dewasa dan pemimpin muda serta kongsi sama laporan penyertaan kegiatan antarabangsa 2017-2018. 70 orang pemimpin dewasa dan pemimpin muda termasuk ahli-ahli jawatan kuasa Tadbir Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam menyertai bengkel ini.
Penternakan kerulut semakin berkembang di negara ini dan masyarakat mula menyedari akan khasiat kerulut dalam kehidupan manusia. Kerulut mudah didapati di negara-negara tropika dan subtropika. Dianggarkan hampir 500 spesies kerulut di serata dunia. Kajian yang dijalankan di daerah Tumburong oleh David Robick, pakar lebah, mengenal pasti 22 spesies kerulut di negara ini. Ikuti rancangan dokumentari Anugerah Alam Semula Jadi menerusi RTB Perdana esok pukul 9 malam. Khasiatnya kian diketahui oleh masyarakat. Jabatan Bandaran Bandar Seri Begawan mengingatkan mana-mana individu, orang-orang awam atau badan-badan syarikat, terutama sekali bengkel-bengkel membaik pulih kenderaan, untuk sentiasa mematuhi akan peraturan-peraturan dan undang-undang yang ada di negara ini serta sentiasa menjaga kebersihan dan mengamalkan sifat bertanggungjawab terhadap kebersihan alam sekitar dan demi kemaslahatan orang ramai. Peringatan dikeluarkan susulan operasi bersepadu bersih yang diungkayahkan oleh jabatan tersebut mendapati 8 buah kenderaan dipercayai terbiar lama di kawasan-kawasan letak kereta awam dan di bahagian jalan raya tanpa kebenaran yang sah dari Simpang 15 hingga Simpang 103 Menglait Mukim Kadong. 6 buah daripada kenderaan tersebut telah dialih ke tapak pelupusan melalui jawatankuasa projek pelupusan kenderaan yang terbiar, manakala 2 buah lagi telah dialih sendiri oleh pihak yang bertanggungjawab ke atas kenderaan-kenderaan berkenaan. Kerja-kerja operasi juga melibatkan bahagian penguatkuasaan undang-undang, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Jabatan Bandaran Tutong, Jabatan Pengangkutan Darat dan Syarikat Pelupusan Emhan Enterprise. Sukan Kebangsaan Brunei Darussalam SKBD 2018 beberapa acara diteruskan lagi semalam. Bagi acara bola sepak, pasukan Tumburong mara kepelawanan akhir setelah menundukkan Majlis Sukan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei dalam pelawanan separuh akhir kedua di Kompleks Sukan Berakas. Pelawanan separuh masa pertama, MSKBDB berjersi biru mendahului kedudukan pada minit ke-26 menerusi jaringan Muhammad Baharin Hamidun. Gol penyamaan pasukan Tumburong dihasilkan oleh Muhammad Hafiz Mahari. Daerah Tumburong mengukuhkan kedudukan di separuh masa kedua dengan 2 gol, salah satu dijaringkan melalui tendangan penalti. Pasukan MSABDB pula merapatkan jurang melalui gol kedua pada masa kecederaan, menjadikan kedudukan akhir MSABDB 2, daerah Tumburong 3. Dalam perlawanan akhir nanti, pasukan Tumburong akan bertemu dengan daerah Brunei Muara. Dalam acara futsal pula, Majlis Sukan ABDB mara ke perlawanan akhir setelah menewaskan Persatuan Bank Brunei dalam perlawanan separuh akhir kedua. Keputusan akhir perlawanan yang memihak kepada Majlis Sukan ABDB ialah 4-2. Pada perlawanan akhir nanti, Majlis Sukan ABDB akan berentap dengan kontingen Brunei Muara untuk merangkul pingat emas. Acara taekwondo SKBD berakhir petang tadi. Kategori lelaki di bawah 63 kg dimenangi Muhammad Syakir Zufairi bin Kamil kontingen MSSBD. Manakala pingat emas bagi kategori lelaki bawah 80 kg disandang oleh Muhammad Amirul Salihin bin Muhammad Kasim dari kontingen daerah Blight. Penyampaian pingat disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan, Setiausaha Tetap Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian. Sementara itu, di Batu Bersurat Gadong berlangsung peringkat akhir acara bola keranjang dan di Pusat Belia Bandar Seri Begawan pula berlangsung acara pencak silat akhir seni bela diri dengan 4 kategori dipertandingkan semalam. Bagi acara bola keranjang pula, kontingen daerah Tutong membawa pulang pingat emas, kontingen daerah Blight meraih pingat perak, manakala kontingen daerah Brunei dan Muara memungut pingat gangsa. Pasukan daerah Tutong berjaya memperolehi pingat emas selepas mengalahkan daerah Blight berjersi merah dengan mata 83 berbalas 67. Pingat-pingat disampaikan oleh Yang Berhormat Awang Haji Tahamid bin Haji Nudin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara.
Bagi acara silat pula, kategori tunggal akhir lelaki dewasa, Muhammad Mahdir alias Danish Nakyuddin bin Mahmud dari MSSBD memperolehi pingat emas. Pingat emas kategori ganda lelaki pula dimenangi oleh kontingen MSABDB dan Nurleyermah Haji Raya dari daerah Brunei dan Muara merangkul pingat emas dalam kategori tunggal wanita dewasa. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad bin Pengiran Haji Ludin yang dipertua Persekutuan Pencak Silat Kebangsaan Brunei Darussalam. Acara Bowling Padang melabuhkan tirainya hari ini dengan mempertandingkan 8 pingat emas. Dalam acara perseorangan lelaki, Abdul Rahman Haji Omar, kontingen daerah Tumburong meraih pingat emas selepas menewaskan atlet kontingen Blight Pengiran Haji Muhammad Saleh Cucu. Bagi kategori perseorangan wanita pula, pasukan Tumburong meraih pingat emas kedua. Mereka menerusi Aisyah binti Muntol yang menewaskan Nur Uzma Khadijah binti Ibrahim dengan kiraan 21 berbalas 11. Sementara itu, daerah Blight meraih emas dalam kategori Force Wanita selepas menundukkan daerah Brunei dan Muara dengan kiraan 16 berbalas 5.